Okay. Alhamdulillah kita beri kesihatan dan kesempatan untuk melanjutkan pelajaran kita dalam bahasa Arab ni. Semoga kita dapat memahami Al-Quran tu dengan lebih lebih baik insya-Allah dan beramal dengannya. Okay, kita dah sampai ke muka surat 24. Okey, kita mulakan insya-Allah. Haji Rahman. Ahmadu okay. Ana fil mahja'il qamis wa huwa ba'idun jiddan anil jami'ati. Ahmad said, I am at the fifth hostel. And it is very far from the university. Okay. Ba'idun jiddan anil jami'ah. Anil jami'ah. Dan dia bukan tak guna, dia tak guna min, dia guna an. Anil jami'ah. Ba'idun. Anil tu, anil from. Ah, sini maksud dia from. Sebab tu kita, bahasa Arab ni dia punya harfujan ni dia ialah can carry banyak meaning. So kadang tu it's best to remember how it is said. Ni kan. It is how they said in Arabic. The meaning in English varies, depends on the. Ini from lah kan. This is from. Kadang-kadang an maksud regarding, about kan. But this is meaning from. Bahawa ba'idun jiddan anil jama' is very far from the university. Okay. Yeah, I mean, saya pun tak tahu dah. I don't have the tak tahu lah. I'm not sure how the preposition is being used, but this is how it is said in Arabic. So, ba'idun anil jami'ah. Eh? Far from. Semua kita semua from je kan. I mean, dia bukannya kita pernah dengar min is from. Tapi dia tak guna min sini, dia guna an. Okay. Tapi jiddan ni, saya pernah dengar jiddan ni bukan very, very. Very. Kalau result keputusan tu baik, panggil apa? Jiddan ni kan? Yes. Apa? Itu jiddan kalau bagus jayid jiddan jayid is good, jayid jiddan very good. Kalau lulus saja panggil apa ya? Apa dia? Kalau najah lulus. Najahun. Lulus. Najahun ya. Lulus. Okay. Next one. Ali. Khalid. Ana fil mahja'is samin wa huwa ab'adu min mahja'ikum. Saya di kolej kelima dan ia kelima samin kelima samin ya samin apa ya ya salah kan. Tamaniyah 8. Yes. Saya di kolej ke-8 dan ianya lebih jauh daripada your college. Your hostel, sorry. Hostel.
Abadu min ya. Sebab kalau nak compare, kalau nak compare kita guna isim tafdhil dengan min ya. Abadu min ya. Okay. Salma. Ahmadu. Ayyuhuma ahsanu. So Ahmad say ayyuhuma which of the two? Oh, which of the two is better? Ahsanu is better. Yeah. Which of the two is better? Okay. Aliyun, Haji Rahman. Aliyun al-mahja'ul khamisu ahsanu fa inna ulafahul awsa'u wa nawafizahul nawafizahu zahu akbaru akbaru wa marajitahu an zafu an zafu wa sururul lati fihi ajmalu fihi ajmalu ajmalu ya ajmalu Bukan, dia tak sambung ini sebab dia bukan al eh fihi ajmalu ya. So Ali said al-mahja'ul al-mahja'ul sama dengan atas tadi. Okay. Al-mahja'ul the hostel the fifth hostel apa dia? The fifth hostel the fifth hostel on the fifth hostel I know it is better it's better fa inna warafu warafahu fa inna me indeed lah better very indeed. Apa verily verily indeed boleh verily the rooms is room kau ni kada ni kini lah ya yaul ala mahjaul khamis is room is spacious is bigger more spacious wana wafidatu tu windows is windows baru is windows apa dia is large big bigger sebab ni compare bigger wa maro and is toilet toilet anzafu is cleaner yes cleaner and wa wasuraru wasurura go and the bed that is inside it ajmalu beautiful it's more beautiful semua ni ahsanu awsa'u akbaru anzafu ajmalu is to compare as missing better much more better awsa'u more bigger ataupun more spacious akbaru bigger anzafu cleaner ajmalu more beautiful he's referring to his fifth collection ni fifth collection ya hu ni refer to al-mahjul khamis lah ya ghurfahu his rooms are more spacious and its windows are bigger and its toilets are cleaner and its beds the beds are more beautiful the beds inside it are more beautiful allati allati tu that
Fihi inside it lah. Fihi, in it or in it, inside it, more beautiful. Unlucky tu that ke boleh that, wish? That wish pun boleh lah. This doesn't mean that it means you can use that or which. Which is more better lah, but which inside it? Which is better lah? Which correct? Okay. Okay. Tamarin. Exercises. Ajib anil asilatil atiyati. Ajib jawab soalan berikut. Question dan soalan-soalan berikut. Kam taliban fi fasli Ahmadi. Ahmadi taliban Ahmadi ya. Ahmadi. Plus. Tis ata 19 tu. Ahmada. Okay. Fi fasli Ahmada. Fi fasli. Oh, 19. Fi fasli Ahmadi ke Ahmada? Ahmada lah. Ahmada lah kan. Fi fasli Ahmada. Tis ata asyara atarot taliban. Yes. Okay. Sama. Kam tolib. Taliban. Taliban fi fasli aliyan. Aliyin. Fi fasli aliyin. 14 tadi kan? Yes. Arba'ata asyara. Asyara, okay. Taliban, okay. Siapa nama? Adraman? Man atwalu talibin fi fasli Ahmada. Man who is the tall student? The tallest student. Who is the tallest student in Ahmad class? Yes. In Ahmad class. The tallest student in Ahmad class is apa? Ibrahim kan? Yes, Ibrahim maksudnya. Ibrahim. So. Jawabnya atwalu apa tu? The tallest student atwalu talibin fi fasli Ahmada Ibrahim. Just like that ya. Ahmad tu Ibrahim. Ibrahim sajalah. Is Ibrahim lah. Atwalu talibi fi fasli Ahmada Ibrahim. Ibrahim. Is Ibrahim ya. The tallest student in Ahmad's class is Ibrahim. Okay, arba'a. Wa man atwalu talibin fi fasli Aliyin. Atwalu talibin fihi hamidan. Fi faslihi. Kalau dalam fihi boleh tak? Fihi boleh tak? Fihi lah. Fi faslihi. Apa? Fihi dalamnya. Di dalam kelasnya tak? Atwalu talibin fi faslihi. Fi faslihi. Hamidan.
Hamidun. Hamidun. Yes, Hamidun. Atwalu talibin Hamidun. Bi faslihi Hamidun. Okay. Oh, yang belakang tu dia Hamidan sebab dia walakinna kan? Inna. Yes. Okay. Okay, Salma. Isnan. Dok hazihil alamata sahih. Amamal jumali sahih hati. Wahazihil alamata otak. Amamal jumalil lati laisat sahihatan. So tok tanda in ayat ini ala tik depan ayat sahih. Dan ayat ini alamat cross atau di depan kami ayat yang tidak not yang tidak sahih. Tidak betul ya? Tidak betul. Wahid. Talibul jadidul lati lazi jadidul lazi jaa amsi. Ismuhu Usamatu. So tolibu student baru yang masuk yesterday yang sampai atau datang semalam. Yang sampai yesterday. Yang matang. Okey. Yang datang. Nama dia Usama. So isahih. Sahih, good. Siapa nama? Juraman? Hamidun fi fasli Ahmad Ahmada. Hamid apa ni? Hamid fi fasli Ahmada. Di kelas Ahmad. Hamidun fi fasli Ahmada. Contohnya. Betul tak betul? Apa maksud ayat ni? Hamid. Dalam kelas Ahmad. Ahmad. Salah. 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 Okay. Salah. So, salah. Okay. Laisat sahih. Okay. Salah sah. Thalasa al-mahja'u thamin urafuhu awsa'u. College kelima, hostel kelima. Kan lima ni, Samin. Hostel kelapan, biliknya awsa'u, lebih luas. Laisat sahiha. Okay, good. Arba'ah. Al-Mahja'ul Saminu Aba'adu Minal Mahja'il Homisi lima. Hostel kelapan. Abadu tu apa ya? Ba'idun afar. Far from hostel kelima. Lebih jauh. Further. Sebab ni abadu compare tafdil lah, nak compare. The eighth hostel is further than the fifth hostel.
Iyalah. Nah, so. Bukannya dia, bukan dia jauh, abadu further. Lebih jauh. Oh, okey. Oh, yang hostel kelima tu lebih jauh pada hostel ke-8. Ya, tak. Hostel ke-8 lebih jauh daripada hostel ke-5. Bukan hostel ke-8 dengan 5 tu jauh. Kan. Okey. Ya, okay. Saya bagi baik tadi sesama clue untuk abadu sebenarnya. Ayalah bai kori. Bai dek bai don kori don betul. Tapi beza tadi saya tak perasan. Saya ingat college ke-8 dengan college ke-5 tu jauh. Tapi maklum cakap tadi college ke-8 lagi jauh daripada college ke-5. Yes. Yes. Dia jauh daripada 6. Okey. Okey. Sebab dia ada abadu lepas tu ada min kan? Okay. So, apa jawapan dia? Sahih atau am sahih? Laisa sahih. Eh, Salma? Lupa nak jawab. Sahih atau am laisa sahih? Au laisa sahih. Ni dia kata college ke-8 jauh lagi kan? Yes. So it's sahih lah because okay. 5 tu dekat. Yes, okay, good. Okay. Haji Rahman. Isim tafdil. Read the two examples. Read the following two examples. For isim tafdil yang superlative noun eh. Isim tafdil. So macam yang ni. Hashimun tawilun wahamidun atwalu minhu. Hashimun is tall eh. Yes. And Hamidun is taller than him. Yes. Okay. Ba. Amina. Satu lagi. Amina. Aminatu saghiratun wa zainabu asgharu minha. Aminah sorry ni kecil ya, small. Kecil. Aminah is small. And Zainab is smaller than her. So nak tunjuk guna isim tafdil. Isim tafdil yang ni lah. Atwalu, asgharu. Lah. This is isim tafdil. Ya. So baca je. Okay. Wahid. Kita betul bagi Khalid baca. Sebab dah baca dulu. Okay. Sebab dia just baca je. Tak ada apa-apa. Selamat. Tak payah jawab. Bagi dengan translate lah. Okay. Hadal kitabu ashalu min dhaka. Hadal kitabu buku ini. Okay. Buku ini lebih mudah daripada yang itu. Atau buku itu. Yes. Okay, good. Isnan. Isnan. Azihis saya rotu. Saya rotuj. Nah, bukan dia tak tersambung ni. Dia tak ada al. Bukannya sambung dengan al.
Hazihi sayaratu ajmalu min tilka. This car is prettier than that one. Yes. Than that. Okay. That one. Okay. Arba'a. Isalasa. Hamzatu akbaru ni mini. Mini. Mini sin mini sinna. Sinna. Minni sinna. Hamzah tu nama Hamzah kan? Ya, nama Hamzah. Hamzah. Hamzah Akbar bigger. Is older. Is bigger. Is older, older. Hamzah is older than me in age. Yeah? Oh, Hamzah is older than me in age. In age. Sinna tu age. Umur lah, umur eh. Oh, akbaru pun boleh kata besar kan? Yeah, but this one older. I mean older, bukannya besar. Older. Sebab dia ada sinna tu. Yes. Sinna. Sinna tu. Sinan tu umur. Ni umur. Okay. Okay. Arba'ah. Ha'ula itullahu ahsanu min ulaika. Haula itullabu, tulab student. These students are better than those students. Yes. So, Haji Rahman, akbaru ni kena tengok center ya. Kadang-kadang maksud bigger, kadang maksud older ya. Sebab bila ada sinan tu, umur tu, that means it always means older lah ya. Tak ada specific vocab untuk old. Tak ada. Oh. Ini dia akbaru. Ada. Akbaru ni lah. This is akbaru is older. Kalau syekhun orang tua kan. Ah, syekh. Yes, yeah. Wise old man. Okay. Khamsah. Baiti abadu anil madrasati min baitika. My house is far from the school. Then Your house. Yes. Oh, min sini then so. Bukan from. Sini then. Oh, then. Is better than those, yeah? Ini sebab kita translate those students, these students are better than those. This book is easier than that. Yeah? Hashim is tall. And Hamid is taller than him. Kalau even to say from him pun boleh lah kot. But I prefer to use then. Boleh ke from him? Boleh kot. But I prefer than him. Boleh. Dia rasa dia macam ni kan. Isim tough deal ni. Dia ada dua keyword situ. Satu ialah wazan af'alu. Dan diikuti dengan perkataan min. Itu dua tu dia punya keyword ialah. Itu bila nak compare, bila nak compare. Ah, dia lebih kepada apa je kan? Comparative, superlative. Comparative. Kalau superlative dia idhofa. Dia kena idhofa betul. Okey, kita tengok contoh ayat lain pula. Yang soalan Salma kenapa min is then pula. So is my choice. I mean, I prefer to use the word then than from. Better from those or better than those. Oh, sebab I prefer than lah. Tapi untuk say from boleh lah kot. But I would translate as better than lah. Sebab kita ni pun English kan. Jadi kita pakai apa tu mean tu than lah kot. Yes. Okay. Jeraman. Khamsah.
Sita, Sita. Sita. Huwa aswaru min minna sinna. Sinnan. Sinna. Nan, wow. Nan. Sinnan eh kalau ada. Sinnan, sinnan. Huwa he is aswaru. He is smaller. Ya, jadi tak sama macam akbaru. Macam tadi ajaran abang buat tadi. Ha? Macam akbaru tadi. Oh, oh ni age ke ni? Younger lah. He is younger. He is younger minna. Than me in age. Than us. Than us. Nah, kami. Is younger. He is younger than us in age. Okay. Sabah, Khalid? Oh, Sabah, Sabah. Sabah tujuh. Khoti ahsanu min khotika. Khotika. Khoti tulisan saya lebih cantik, lebih baik daripada tulisan awak. Yes. Okay. Samania, Salma. Samania, hazas cari o an zof an zofu min zalika. This street, okay. Street is cleaner than that. Than that, yes. Kisah? Kisah. Al-Labanu. Al-Labanun. Ahsanu. Al-Labanu. Dia tak ada sambung. Dia tak sambung dengan Ahsanu. Al-Labanu. Ahsanu. Minal. Minash. Minashkai. Kai. Kalau nak baca semua minasyai ya. Minasyai. Kalau nak berhenti minasyai. Minasyai. Al-labanu ni susu lah. The milk. Ahsanu. Ahsanu. Alah lupa lah pun dia. Ahsanu. Siapa boleh tolong? Lebih baik. Lebih baik. Better. Better. Oh, bukan cukup. Better. Ahsanu, the milk is better than Ahsai. Tea. Yes. And then the tea. Then the tea. Okay. So ingat bila ni dia tak bunyi macam al ni kan dia al-labanu ahsanu hazash-shari' ni sambung sebab ni al ya hazash-shari' anzafu dia tak boleh al-labanu ahsanu asyara 10 hazihi sa'atu arhosu min tilka. Hazihi sa'atu jam ini arhosu lebih murah daripada jam itu. Okay. Okay, Salma. So, clear? This is in tough deal. Yeah? So, on the ni isim tadi untuk comparing. Bila nak compare, kita ada min. Ya. Yeah? Atwalu minhu, aswaru minha, ashalu min zaka, and so on. Okay. Tapi semua dia guna, isim tafdil ni semua guna alif, ya? Yeah? Yes, yeah. They form af'alu. Dia macam apa fi'il amar juga, ya? Yeah? Bukan. Alif. Fi'il amar lain. Fi'il amar, dia belakang dia dengan sukun. Yelah, tapi ada alif kan?
tak tak semua fi'il amr ada alif. Dia bukan alif fi'il am tu. Fi'il am bukannya hamzah. Bukan hamzah. Fi'il am macam uktub ya. Uktub. Dia dia hamzah tu wasal. Uktub. Hamzah wasal. Uktub. So lain dia dia tak ada yang ni ada hamzah, ada hamzah atas alif. Faham tak? Ini ada hamzah atas alif. Ini tak ada hamzah atas alif. Dia just hook. Ya ini pun ada juga kalau kira hamzah. Dia tak ada alif atas alif ni. There's no hamzah atas alif for fi'il am. Oh sorry. Yang untuk isim if taf tafdil ada hamzah tadi. Ah, isim tafdil ada hamzah. Ataupun izhab ya, izhab. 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 So, dia tak ada hamzah. It's just hamzah tu wasal dia. So kalau ada tengah dia tu jadi uktub, kalau ha fathah jadi izhab. Okay. Tapi saya confuse dengan buku 4 tu kena itu. Fi'il madi fi'il fi'il am tu pakai tak, dia pakai alif ni lah, dia tak pakai hamzah. Oh. Ya. Af'alu ni dia pakai isim tafdhil wazan af'alu. Af'alu. So ni wazan dia, this is the pattern dia. Isim tafdhil is af'alu. So akbaru ke ahsanu ke asbaru ke anzafu ke arkhasu ke. So this is the wazan. Okay. Ahsanu, akbaru and so on. This is the wazan for isim tafdhil. Isim tafdhil, this is the wazan. Hamzah kan? Hamzah atas alif ya? Okay. Ashabu, ashalu, ajmalu. Yang fi'il madi itu bukan hamzah, dia alif itu kan. Dia hamzah terwasal. Hamzah terwasal. Okay. Oh ya betul lah, sebab dulu dia cakap dia alif, dia tak boleh mula ayat dengan alif. Okay. Arba'ah, Salma. Arba'ah. Kawin jumalan minal kalimatil atiyati mustakmilan ismat tafdil. Ismat tafdil apa? Yang ala tawilun jadi? Kalau tawil atwalu ya. Atwalu ha. So macam mana buat ayat pertama ni? Hashimun tawilun Usmanu. So nak buat ayat dia? Dan Usman. Hashim is taller than Usman. Macam mana buat? Hashimun atwalu. Tawilu jadi atwalu min Hashimu. Min Usmana. Usmanu. Usmana. Usmana? Ya, sebab dia lepas min, dia mesti tanda majrur. Majrur. Oh, okay. Sebab dia min is harful jar, tapi ini mamnu' min as-saraf. Jadi majrur jadi fathah dah. Min Usmana ya. So Hashimun atwalu min Usmana. Min Usmana, yes. Kita lihat Usmani sebab dia memenuhi minas saraf ya. Haji Rahman, Isnan. Al-Qahiratu kabirun
Al-Riyadu. Mm-hmm. Al-Kahirah. Eh, Kahirah. Mm, yes. Al-Kahirah. Biru besar. Al-Riyad. Al-Riyad. Ha, nak kata Al-Kahirah lebih besar daripada Riyad. Al-Kahirah. Akbaru. Akbaru. Akbaru, yes. Al-Kahiratu. Mm-hmm. Akbaru. Min al minar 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 riado tak minar apa kan sebab dia harf jar akbaru akbaru minar ria do ria minar ria apa sebab dia harf jar lepas kalau lepas harf jar dia mesti apa tanda bawah kan oh minar ria Nah, minar riyadi. Riyadi. Ini riyadu. Jadi riyadi lah ya sebab ada al. Bila ada al, dia tak ada. Dia tak ada tanwin lah. So, Al-Kahirah. Al-Kahirah tu. Akbaru. Akbaru. Minar riyadi. Sebab minar sebab dia jumpa dengan alif lam ya. Al lah. Clear tak? Jelas ya? InsyaAllah. Lagi satu, mungkin Haji Haji Rahman ingat dia mamluk nasarah. Dia ada satu clue lah Haji Rahman. Kalau kalimah tu macam apa? Ar-Riyadu, Ar-Riyad ni, dia bermula dengan alif lam. Ha. So chances are kita boleh baris bawah dia bukan mamluk nasarah. Betul ke Jina? Yes, kalau ada al dia ikut macam biasa. Kalau ada alif lam tu maknanya kalau sepatutnya dia baris bawah macam apa min tu kan. So kita boleh bariskan bawah. Dia bukan mamluk minasarah. Sebab dia ada alif lam tu. Bukan. Exercise ni kita dah buat banyak kali dah sebelum ni. Masa kita belajar, ingat tak Malaysia kenapa? Ya, ya, ya. Tak ada al Indonesia. Betul. Tak ada al apa Indonesia tak ingatlah Indonesia tapi Malaysia tu memang tak ada al. Indonesia pun tak ada. Indonesia pun tak ada. Tu yang Ajina kata orang Melayu yang dulu masa nak formulate tu dia terlupa nak protes. Protes. Protes kat siapa? Ha? Protes kat siapa? Tak, dia tak terlupa nak apa bukan protes apa dia panggil ni? Macam kata oh ne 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 ne. Okey. Terasa. Salasa hadzal funduku nadhifun dzaka hadzal funduku hotel ini nadhifun bersih dzaka itu dzaka itu hadzal funduku nadhifun afandu anzofu Yes, anzafu. Min za. Oh, let me see. Zaki ke zaka? Min zaka rasanya. Yes. Dia mabni ya. Mabni ya. Tapi fi mahal jar lah kan. Hadzal funduku anzafu min zaka. Okay, Salma, arba'ah. Arba'ah. Al-Watul Arabiya tu sahlun al-Watul Firansiya tu. So al-Watul Arabiya tu ashalu. Asalu minal luwatil firan si yati yes okay maksud dia bahasa Arab lebih senang dari bahasa
Perancis. Betul kan? Betul ke situ? Satu duduk bahasa tak tahu kan? Duduk maya. Okey. Ada. Okey, Khamsa. Haji Rahman. Khamsa. Ana. Kabirun. Huwa. Saya. Besar. Besar dia ya. Ini akhbarun, akhbaru. Akhbaru. Akhbaru ni lebih lebih besar. Kan? Lebih besar. Atau ini boleh lebih tua. Kata, lebih tua pun boleh gak. Lebih tua pun boleh. Lebih huwa ni awak lah. Dia bukan ana, awak. Dia. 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 Huwa dia. Dia. Ana akhbaru min huwa. Tak. Ana akhbaru min dia. Dia apa? Min apa? Min anta. Dah. Dia siapa boleh tolong? Min hu aje. Min hu. Min hu. Kan. Min hu. I am older than him, ya. Ana akbaru min hu. Akbaru min hu. Kalau daripada dia tu perempuan, minhi. Minha. Minha lah. Minha. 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 Okay. Sita. Sita 6. Huwa sorirun anta. Huwa dia sorirun kecil anta awak. Huwa asgharu min anta kan min anti kan min lama huwa asgharu min ka yes min ka he is younger than him than than you than you no right? He is younger than you atau smaller than you okay sabar. Ar-rijalu kasirun an-nisa'u the man is kasirun apa ya banyak kenapa tak bunyi banyak than woman Ar-rijalu aksaru yes aksaru aksaru min minal minan nisa'u. Minan nisa minal minal nisa'i yes okay. Nak tukar nak usahkan isim tafdhil senang aja. Kalau for yang this one, kalau ada empat letters, kita buang yang ya ni je. Tapi macam ni sahlun, kita tambah, terus tambah hamzah lah, ashalu. So, sin jadi sukun, ha jadi fathah. Tapi kalau macam ni, ada empat letters. Jadi, akbaru ya, buang dia ya je. Anzafu. Akbaru, asgaru, aksaru, ya. Arkhasu, abadu. Senang aja, ya. Tanya sikit boleh? Okey. Saya domir ni memang dari dulu rasa dah faham sikit. Kalau yang nombor Hamsa, Sita. Yang saya punya lah, yang saya punya nombor Sita, nombor 6 kan. Kalau saya sebut tadi, huwa asgharu min an minka minka yalah kalau saya kata min anta tak boleh dia tak boleh yes anta atau awak kan oh ya dia dia bahasa dia salah lah dia kena pakai domir domir mufassil domir mutasil selepas perkataan min dah. Yes.
Selepas half a jar. Kena pakai domir apa? Muttasil. Muttasil. Ini semua domir munfasil. Oh, ya. Huwa anta. Oh, ya, ya, betul, betul. Huwa, hiya, anta itu semua munfasil. Betul, betul, betul. Jadi, ilaihi anhu apa nama umum selep apabila ada harfun jar atau bukan sebab dia min dalam isim apa isim apa ni tak ingat isim tafdil bukan sebab tu kan tak sebab dia sebab ada dia lepas min lah lepas min memang umumnya begitu yes kena mutasil Okay. Okay, sama ni ya. Khalid. Sama ni ya. Tadi saya bawa dia dia jauh. Tadi ni apa sama Haji Rahman, Haji Rahman. Sama ni. Anta Hasanun Ana. Awak Hasanun ni better eh. Ni bagus, bagus. Jadi ahsanu lah. Ah bagus. Ah better. Better. Ana saya. Saya. Anta ahsanu. Minni. Yes, good. Ahsanu minni. You are better than me. Yes. You are better than me. Okay, good. This are. Al-mauzu Rahisun al-inabu. Al-mauzu pisang. Rahisun murah. Al-inabu anggur. Grapes. Yeah, grapes. Al-mauzu arhasu minal inabi. Okay, good. Ashara, Salma. Ashara, Asamsu. Ba'idun al-qamaru. The sun is far is further okay the moon so al-shamsu ash-shamsu ash-shamsu ab'adu minal qamari. Okay, good. So fa jadi further ya. Ba'id fa ab'adu further. Khamsa ni Haji Rahman. Khamsa Iqra'il amsilata summa awilil jumala atiyata ala ghirariha mustamilan Ismat tafdil. Ismat sebenarnya huruf syamsiah ya. Ismat tafdil. Maksud dia? Read. Example. Summa then. Change. The following sentences. Allah using iro. Using tafdil lah. Ala gira riha in the blanks. And change the full sentence. Ala gira in its form mustaqmilan bukan blank in its form using isim tafdil ya. So contoh dia. Ya, contoh dia.
Muhammadun Talibun Hasanun. Maksud dia? Muhammadun student Hasanun ni better Good, good. Bukan better, good. Dia kalau isim tafdil dia better. Dia sebab dia bukan isim tafdil ni, ni isim biasa. This is not isim tafdil ya. This is Hasanan good. Kalau better Ahsanu. Ahsanu itu. Ha. Muhammad student baik. Good. Ya, bagus ya. Muhammad is a good student ya. Ini. So Muhammadun Ahsanu Talibin Bil Fasli. Fasli. Maksud dia? Muhammad. Muhammad is the best, the best student In the class. Muhammad is the best student in the class. Sebab dia bila mudhaf mudhaf ilaihi maksud dia best ya. Bukannya better. Maksud dia best. Alright. So Khalid ba? Depends on sentence. Dia kalau dia mudhaf mudhaf ilaihi, then is meaning dia superlative ya. Kalau ahsanu mean then comparative. Comparative. Okay, ba Khalid. Ba. Excuse me. Hadza baitun jamilun. Ambil tukar kepada maksud dia, maksud dia? Tak maksud dia? Jadi, apa maksud dia? Maksud dia. Rumah ini cantik. Yes, okay. Hadha ajmalu baiti. Baitin. Fish. Hadha ajmalu baitin fi syari'i. Hadha ajmalu baiti. Ini rumah paling cantik di apa street atau apa? Jalan. This is the best, beautiful, most beautiful house in the street, yeah? In the street. Okay. Jim, Salma? Aminatu Toli Batun. Sorry, Rotun. Maksud dia? So, Amina is a small student. Jenny? Aminatu aswaru tolibatin fil madrasatin. Madrasati. Yes. So Amina is a smaller student in the school. Yes. Okay, good. Wahid, okay, Haji Rahman. Tukar buat sentence yang guna isim tafdil. Hazihi ghurfatun saghiratun. This ghurfatun room This is this a room. Tak. This is a small room. Yes. Well, this is small room. This is the smallest room in our house. This is the smallest room in our house. This is the smallest room also. In our house. Buat ayat lah. Hazihi. Okay. Bagi clue ya. Mereka keluar. Macam ni kan? Macam ni. Muhammadun Talibun Hasanun. So, jadi buat tafsir tafdil. Hasanun jadi depan dulu ya. Muhammadun Ahsanu. Yang ni jadi mudhaf ilaihi. Talibin fil fasli. That's all you have to do. So, yang ni Haza Baitun Jamilun. So, Haza Ajmalu dulu. Ajmalu Baitin. Mudhaf ilahi fi syari' Aminatu talibatun sawiratun. So nak jadikan isim tafdil Aminatu azgaru talibatin mudhaf ilahi fil madrasah.
So ini sama ya, fi baitina. So azihi saghiratun asgharu asgharu azihi asgharu urfatun urfatin dia mudhaf ilahi sebab dia mudhaf mudhaf ilahi ya urfatin fi bai tina bai apa bai tina bai tina bai tina this is the smallest room in our house ya fi bai tina bai tina so isnan dua Bilalun la'ibun Hasanun. Maksud dia? Bilal seorang pemain yang baik, yang bagus. Yes. Isim tafdil. Bilalun al-abu Hasanin fi fariqna. Bilal pemain terbaik dalam apa dipanggil? Cara sekali. Bilalun al-abu. Tak. Al-abu bukan. Abu. Lebih baik apa? Lebih baik. La'ib is player. Aha. How do you say Bilal is the best player in our team? La'abu. La'ib is player. Aha. Macam mana berjadi al-abu pula? Dia kata the best is the best player. La'ib does not change. Oh, ahsana lah. Ahsanu. Ahsanu la'ibun. La'ibin. La'ibin. Ha, mudah. Ni. Ayalah. Mudah ilahi. Bilalun ahsanu la'ibin fi fariqna. Bilal, fi fariqina. Fi fariqina. Bilal pemain terbaik dalam grup kami. Ya, dalam tim kami ya. Tim kami. You change the ini ahsanu. Yes. Because this one is the player. Player tak tukar dia punya ni. Change the dia punya sifat tu, sifat dia. Sorry. Ahsanu la'ibin lah. Yes. Barulah dia mudah-mudah ilahi. Okay, good. Apa, bila buat mistake tu senang ingat insyaAllah. Ada. Salasa. Basirun. Ya, sirun. Ya, sirun. Rajulun fakirun. Maksud dia? So Yasir maksud dia Yasir rajulun pemuda fakir yes faham okey so Yasirun afki ak apa dia fakir akfaru afqaru yes afqaru yes Yasirun afqaru rajulin fi karyatina. Maksud dia? Di Yasir di area kami. Yasir di kampung kami, di kampung kami ya. Yes. Yasir pemuda is the poorest man. The poorest man in our village. Okay. Yeah. Ya sirun afkaru rajulin fi karyatina. Afkaru. Yasir is the poorest man in our village. So, arba'a. Haji Rahman. Arba'a. Hazihi. Kita berhenti berapa? 10 ya? Berapa ni? 10, 7 minit dah. Okay.
Okay, so kita stop sini dulu. Okay. Nombor apa tu Haji Rahman? Nombor 4. Tak apalah, kita sambung. Kita start from awal besok pun tak apa. Okay lah. Okay, kita start from the beginning, from number 5. Boleh ingat lah lagi tu. Tak payah baca the example tu, buat pergi ke exercise dia. Nombor Wahid eh. Okay. So, ada soalan? Okay, so tak ada, kita tutup dengan tasbih kifarah. Subhanakallah wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay, alhamdulillah. Okay, terima kasih.